grogitan sama mapan bumatokeun. Heeh, data jadi kenai. Expert tau. Mata mana, mata mana rami dan jika telna. Jika tahu ni nak demak, gil. Bagul nak gundal lagi, nak demak dalam kagak tu. Itu yang dipegukan, pegbatukan. Gilu, okay, gundal lagi nak. Hi, okey, nana jah. Kor, bra, apa dah beratoi? Okey, sebab, ah, ni. Ada sameti kena ada tuyang. Ginahasa da. Ha? Apo mayat kita? Mayat. Batte sini ada stitin cong. Sini. Leko neko. Jadi pang tanom. Ya tapi jimesang aku ani kutu-kutu karya. Warung. A few moments later. Bye. Tani, tidak miss nih. Bekat teman. Kita mesti. Bamu palang batok lu. Hah? Oh my god. Ini yang kadunam. Dek kill by shoulder 20 tahun na Kai? Kata ni tikon Tito Ernie na eh. Di height ni Tito Ernie na eh. Wow! Oh. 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 May may isa lang ha, di pot-pot lang ha. Kanya na palang data, pwede kanya kami ha. Ay ulit at ikaw, pastoy. Bakit? Mamaya. Hello, awan din. Tay. Ha? Tay. Pang 15 kilos sa.